Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Kuala Lumpur siasatan oleh Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM tidak dapat membuktikan bahawa dakwaan Parti Perikatan Nasional menerima dana daripada syarikat perjudian untuk berkempen dalam pilihan raya umum ke-15. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Sri Azalina Othman Said berkata, SPRM sudah menjalankan kajian terperinci berkaitan maklumat-maklumat berkenaan. Bagaimanapun, katanya SPRM mendapati maklumat terlalu umum dan tidak ada pihak yang boleh mengesahkan isu ini. Justru, tidak ada apa-apa fail siasatan dibuka ke atas isu ini, katanya menerusi jawapan bertulis di Dewan Rakyat hari ini. Beliau berkata demikian menjawab pertanyaan Ahmad Fadli Syahari, PN Pasir Mas yang ingin mengetahui status siasatan terhadap dakwaan parti di dalam PN dan mendapat sumbangan daripada dana judi ketika kempen pilihan raya umum yang lalu. Sebelum ini, Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim di dalam sidang medianya mendedahkan kemungkinan PN memperoleh dana politik daripada syarikat berkenaan berkaitan perjudian bagi membiayai perbelanjaan pilihan raya. PAS menyifatkan mustahil untuk PN menerima dana politik daripada tauke dan syarikat judi ketika parti itu tegas menutup tempat perjudian malah pernah dituduh Taliban. Anwar berkata Kementerian Kewangan juga mendapati pelanggaran dalam pemberian kontrak berjumlah RM60.600 bilion tanpa tender. Dalam laporan itu, Anwar dipetik sebagai berkata dana pilihan raya untuk Parti Melayu dan Parti Islam datang dari syarikat perjudian.